Selamat pagi dan salam sejahtera. Pada hari ini, saya, Selitel, serta rekan saya Nur Syafika dan juga Isnani ingin membentangkan tentang puisi, analisis puisi, dan juga cadangan activity. Seterusnya kita akan mulakan analisis dengan puisi pertama, yaitu Tanah Air karya Usman Awang. Dari segi tata bahasa, puisi ini menggunakan ayat penyata dan ayat aktif yang jelas serta penuh semangat. Contohnya, baris tanah airku tidak kulupakan menunjukkan hubungan kasih penyair dengan tanah air. Bagi baris kubela sepanjang zaman pula menekankan tekad penyair untuk mempertahankan negara. Penggunaan kata hubung seperti biarpun menggambarkan pertentangan, yaitu walaupun jauh, cinta terhadap tanah air tetap utuh. Secara keseluruhannya, struktur ayat yang teratur dan ritma puitis menjadikan puisi ini kuat dari segi tata bahasa. Seterusnya ialah kosakata. Kosakata dalam puisi ini sederhana, tetapi ianya sangat syarat dengan emosi dan nilai patriotik. Perkataan seperti tanah air, kulupakan, kubela, dan kucintai menunjukkan kasih penyair terhadap tanah air. Penggunaan kata kalbu menggantikan hati memberi kesan puitis, manakala frasa biarlah jasadku hancur lebur melambangkan pengorbanan penyair. Pengulangan tanah air dan imbuhanku pula menegaskan tema kesetiaan dan keintiman penyair dengan tanah airnya. Bagi pemahaman teks, puisi Tanah Air mengangkat tema cinta dan kesetiaan kepada negara. Usman Awang menegaskan walaupun jauh daripada tanah airnya, cinta tetap kukuh seperti dalam baris, tanah airku tidak kulupakan, kan kubela sepanjang zaman. Manakala bagi frasa biarpun jasad hancur lebur, namun semangatnya tetap subur, pula melambangkan pengorbanan nyawa dan jiwa demi negara. Puisi ini menonjolkan nilai patriotisme, tanggung jawab, penghargaan terhadap asal-usul dan rasa bangga terhadap identiti bangsa. Nada tegas dan pengulangan kata menekankan semangat cinta akan negara, manakala simbolisme tanah air dan semangat memperkukuhkan mesej perjuangan rakyat. Puisi yang saya pilih untuk dianalisis ialah puisi Jejak Kehidupan karya Samad Said. Puisi ini menggunakan struktur ayat yang jelas tetapi bersifat fleksibel sesuai dengan gaya sastra. Beberapa ciri tata bahasa yang menonjol, ayat lengkap dan ringkas. Contohnya, setiap titisan hujan mengajar aku sabar. Ayat ini lengkap dengan subjek titisan hujan, predikat mengajar, dan objek aku sabar. Ayat berstruktur tersusun dengan variasi. Ada penggunaan ayat pasif implisit seperti biarlah angin membawa segala resah, yang menekankan subjek yang mengalami perbuatan. Penggunaan kata kerja imperatif atau nasihat, kata seperti biarlah memberi rasa perintah lembut atau nasihat kepada pembaca. Penggunaan imbuhan, kata seperti menyusuri, membentuk, menghapuskan, menunjukkan keaktifan kata kerja, dan memberi makna dinamik dalam pengalaman kehidupan. Bagi kosakata puisi ini kaya dengan kosakata yang membawa maksud mendalam dan metafora. Kosakata alam semula jadi, contohnya lorong sunyi, titisan hujan, cahaya mentari, angin, dan masa, digunakan untuk menggambarkan perjalanan hidup dan pengalaman manusia. Bagi kata abstrak pula, cabaran, harapan, resah,
luka, perjalanan, dan destinasi. Ini memberikan nilai falsafah dan refleksi. Pemahaman kata berkonotasi positif dan negatif, contohnya cabaran, rasa, luka mewakili rintangan, manakala harapan, cahaya, jiwa memberi semangat dan motivasi. Metafora dan simbol pula, setiap titisan hujan mengajar aku bersabar. Menggunakan hujan sebagai simbol dugaan hidup, manakala setiap cahaya mentari memberi harapan baru, melambangkan permulaan baru ataupun inspirasi. Bagi pemahaman teks puisi ini, secara keseluruhannya, puisi ini menyampaikan message tentang perjalanan kehidupan. Kehidupan dipaparkan sebagai perjalanan penuh dengan cabaran dan pengajaran, bukanlah sekadar destinasi. Untuk pengajaran moral seperti kesabaran, harapan, dan ketabahan adalah nilai penting dalam menghadapi kehidupan. Bagi nada puisi ini pula, tenang dan reflektif, dan mengajak pembaca merenung pengalaman diri dan menghargai setiap detik kehidupan. Puisi ini juga menekankan bahwa kesusahan adalah sebahagian daripada proses pembelajaran, dan setiap pengalaman, sama ada sedih ataupun gembira, mampu membentuk kepribadian seorang individu. Puisi kedua yang saya pilih ialah Hidup Ini Sementara, karya Umang Awang. Tata bahasa dalam puisi ini adalah ayat lengkap dan berstruktur. Contohnya, hidup ini bagai aliran sungai, mengalir tenang, kadang bergelora. Terdapat subjek, hidup ini, kata kerja, mengalir, dan pelengkap keterangan, tenang, kadang bergelora. Penggunaan perbandingan dan hiasan, kata bagai menunjukkan metafora, membandingkan kehidupan dengan aliran sungai. Bagi ayat nasihat dan imperatif, peluklah kasih, sebarkan kebaikan. Penggunaan kata kerja berimbuhan, lah, memberikan nada nasihat secara lembut kepada pembaca. Bagi ayat bersiri, terdapat pengulangan dan pola selari, contohnya, setiap detik adalah anugerah berharga, dan biar setiap hari penuh makna, yang menekankan message moral puisi. Bagi kosakata puisi ini adalah kosakata alam dan kehidupan. Contohnya aliran sungai, badai, fajar adalah mewakili perjalanan hidup, cabaran dan harapan. Kata abstrak dan moral, anugerah, kasih, kebaikan, makna, dan jejak abadi. Pula membawa message moral dan nilai kemanusiaan. Kata kerja imperatif perimbuhan, contohnya peluklah, sebarkan, membawa kepada pembaca untuk bertindak positif dalam kehidupan. Konotasi positif dan negatif pula adalah badai mewakili kesulitan, manakala fajar, harapan, anugerah berharga mewakili peluang dan nilai hidup. Bagi pemahaman teks puisi ini, puisi ini memberi pengajaran tentang nilai menghargai hidup. Kehidupan digambarkan sementara dan mudah berubah, seperti sungai yang mengalir. Pesan moral utama mereka adalah jangan leka dengan dunia semata, sebaliknya hargailah setiap detik, sebarkan kasih dan kebaikan. Nada reflektif dan penuh motivasi ialah mengajak pembaca merenung dan bertindak positif walau menghadapi kesukaran. Puisi ini juga menekankan bahwa kesukaran adalah sebahagian daripada hidup, tetapi ketabahan dan nilai moral membawa kehidupan yang lebih bermakna. Seterusnya, bagi puisi Arus Perjalanan Hidup karya Hanif Sri Yulianto ini terdapat analisis daripada aspek tata bahasa. Puisi ini menggunakan pelbagai struktur ayat yang menarik, antaranya frasa nama seperti perahu hati, bayangan mimpi, dan ufuk harapan yang melambangkan kehidupan dan impian. Kata kerja seperti mengharungi, menuntun, dan bangunlah menonjolkan tindakan dan semangat perjuangan. Selain itu, kata adjektif seperti deras, kelam, dan abadi menggambarkan suasana serta emosi penyair.
Kata perintah seperti janganlah gentar dan seruan wahai jiwa pula menonjolkan unsur dorongan dan nasihat. Bagi kosakata dalam puisi ini bersifat abstrak dan simbolik. Antara kosakata penting ialah harapan, kesabaran, keikhlasan, dan kebahagiaan. Simbol alam seperti sungai mewakili kehidupan, manakala bintang mewakili harapan. Selain itu, terdapat penggunaan sinonim dan antonim seperti gagah, kuat, kelam, terang yang boleh membantu pelajar memperluas penguasaan bahasa. Kosakata yang digunakan membentuk kesadaran bahwa setiap pengalaman membawa maknanya sendiri. Bagi pemahaman teks pula, tema utama puisi ini ialah ketabahan dalam menghadapi cabaran hidup. Antara persoalan yang diketengahkan ialah kepentingan harapan, kesabaran, dan keikhlasan. Nilai yang ditonjolkan termasuk ketekunan, kesyukuran, dan keberanian. Pengajaran yang dapat diambil ialah kita tidak boleh berputus asa, kerana setiap kesusahan mengandungi hikmah. Nada puisi ini bersifat motivasi dan penuh keyakinan. Puisi benih kehidupan pula dari aspek tata bahasa. Puisi ini penyair menggunakan frasa nama seperti kebun kehidupan, benih harapan, dan akar kebijaksanaan yang membawa maksud simbolik. Kata kerja seperti kembangkanlah, dengarkanlah, dan temukanlah digunakan dalam bentuk perintah lembut untuk memberi nasihat. Kata adjektif seperti rimbun, lembut, dan luas menggambarkan suasana alam yang tenang. Kata seruan seperti wahai saudaraku pula menunjukkan hubungan persaudaraan dan kasih sayang. Semua unsur ini membentuk gaya penyampaian yang lembut dan reflektif. Bagi kosakata pula, dalam puisi ini berkait rapat dengan alam dan nilai kehidupan. Antaranya ialah kebun, benih, angin, hujan, dan pelangi yang berfungsi sebagai lambang kepada pengalaman hidup. Selain itu, terdapat kosakata nilai seperti harapan, kebijaksanaan, kekuatan, dan kesabaran. Sinonim seperti tegar, tabah, dan antonim seperti gelap, terang boleh dijadikan bahan pengajaran untuk pelajar memahami makna kontekstual. Kekayaan kosakata ini membantu pelajar mengembangkan kemahiran bahasa dan daya interpretasi. Bagi pemahaman teks pula, tema utama puisi ini ialah kebijaksanaan dan ketabahan dalam menghadapi cabaran kehidupan. Persoalan yang dibangkitkan termasuk kepentingan belajar daripada kegagalan dan menerima kesukaran sebagai peluang. Nilai yang ditonjolkan ialah kesabaran, kebijaksanaan, rasa syukur, dan ketekunan. Pengajaran yang dapat diambil ialah bahwa dalam kelemahan terdapat kekuatan dan dalam kegagalan terdapat pelajaran. Nada puisi ini tenang, reflektif, dan penuh harapan. Seterusnya ialah cadangan aktiviti pembelajaran ialah pentomin puisi, suara dan rasa bayang. Aktiviti ini menggabungkan seni persembahan dan penghayatan bahasa. Murid akan membaca puisi dengan intonasi dan nada yang betul, kemudian berbincang tentang tema dan emosi yang terkandung dalam puisi. Setiap kumpulan akan mempersembahkan rangka puisi dalam bentuk pentomin, iaitu lakoman dialog disertai dengan deklamasi, ekspresi wajah, dan muzik latar. Selepas persembahan, sesi refleksi akan dijalankan untuk murid berkongsi pengalaman mereka dan pemahaman mereka terhadap puisi. Aktiviti ini bukan saja membantu murid menghargai keindahan bahasa dan gaya penyampaian, namun turut mengembangkan kemahiran komunikasi, kreativiti, dan empati terhadap nilai yang disampaikan oleh penyair. Bagi sudut refleksi, puisi merupakan medium berkesan untuk meningkatkan pembelajaran bahasa
karena ianya kaya dengan nilai estetik, emosi, dan makna tersirat. Ia membantu pelajar dalam memperluaskan kosakata, memahami tata bahasa, dan juga gaya bahasa kiasan. Aktiviti pentomen puisi juga meningkatkan kemahiran bertutur, sebutan, dan keyakinan diri. Dari segi pemikiran dan emosi, puisi menggalakkan pelajar untuk berpikir secara kritikal, mentafsir makna tersirat, serta mengaitkan perasaan penyair dengan pengalaman sendiri. Sebagai kesimpulan, pengajaran puisi penting karena menggabungkan unsur kognitif, emosi, dan estetika. Ia membantu pelajar memperkukuh tata bahasa dan kosakata, menzahirkan perasaan, serta membina empati. Dengan pendekatan kreatif, puisi ini mengembangkan pemikiran kritis dan reflektif, membentuk pelajar yang fasih berbahasa, serta peka terhadap kehidupan dan nilai kemanusiaan.